بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan bincangkan tentang rukun Islam yang pertama, iaitulah An-Nutqu Bishahadatain. An-Nutqu bermaksud mengucap ataupun melafazkan. Bishahadatain bermaksud dua kalimah syahadah. Lafaz syahadah yang dimaksudkan ialah Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu bermaksud aku bersaksi ataupun aku berikrar. An la ilaha, bahawa tiada, la tiada, ilaha Tuhan, illa melainkan Allah. Ashhadu an la ilaha, aku bersaksi ataupun aku berikrar bahawa tiada Tuhan illallah, melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu, dan aku bersaksi ataupun aku berikrar, anna Muhammadan, bahawa Nabi Muhammad Rasulullah adalah pesuruh ataupun rasul kepada Allah. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.